Hai guys, Assalamualaikum. Okay, kali ni saya nak pergi derma darah. So, first kena ambil makan dulu. Sekejap. So, macam tak complete lagi. Sebab ini saya nak cepat. Nak cepat, so saya makan simple je. Okay, kena ada ni. So, ini penting. Okay, tada. So kena ambil makan dulu sebelum derma darah. Okay, so ni dia, makan dulu. Okay, dah settle. Saya pergi derma darah tadi. So, ini kali yang keempat lah untuk saya. Okay, so saya tak boleh rakam dekat dalam sebab saya pergi dekat hospital. So, hospital dia tak boleh rakam lah. So, saya kongsikan lah. So, ini sekali habis derma darah, dia orang akan bagi ni lah. Goodies ni. Okay, so masa derma darah tu, diorang suruh isi borang. Lepas tu, diorang akan check hemoglobin. Lepas tu, tekanan darah tinggi. Lepas tu, check berat. So, bila semua dah okay, lepas tu baru boleh derma darah. Okay, so ini goodies diorang bagi. Ini untuk refill balik lah saya punya tenaga. Diorang ambil darah saya kan. So ni air masak ni diorang bagi. Air masak, biskut, air kotak. Lepas tu ni diorang bagi ni. Ya, yeah, calendar. Dia bagi stiker. Stiker pun ada. Stiker kat kereta. Okay, lepas tu ni kalender. Tahun depan nak masuk tahun baru. So tengok kalender dia. Wah, kalender ni. Kalender derma darah. Design dia. Okay. So sebenarnya
sebenarnya saya takut darah, saya takut jarum. Tapi saya masih lagi nak derma darah sebab badan saya sihat. So nak derma duit banyak-banyak, tak ada duit. Duit tak ada, so kita derma darah je lah, apa yang ada. So setakat ni saya boleh derma darah lah, konsisten untuk derma darah setiap 3 bulan. Setiap 3 bulan saya akan derma darah lah. Okay, so ini dah settle. Okay, so tangan saya ni sakit. Okay, so ini saja saya kongsikan untuk video kali ni. Setiap 3 bulan saya akan derma darah lah. Okay, walaupun saya ni takut darah dan takut jarum dan sakit sebenarnya, sakit. Tapi tak apa. Okay, sebab saya badan saya sihat. Kalau korang pun sihat, korang bolehlah derma darah. Okay, so ini saja daripada saya. Terima kasih. Bye.